Sebelum ini pula, di media sosial satu rakaman video mendakwa sebuah van jenazah dicuri selain dituduh melakukan kegiatan pecah rumah di kawasan Kajang. Dalam perkembangan terkini, portal Cosmo melaporkan, video tular terbabit hanyalah salah faham dalam kalangan penduduk sehingga menyebabkan pemandu van panik selepas dikejar sekumpulan lelaki. Ketua Polis Daerah Kajang, ACP Nazron Abdul Yusof berkata, pihaknya mengesan sebuah video tular di TikTok dipercayai berlaku di kawasan Hulu Langat. Pemandu van jenazah berusia 35 tahun kemudian membuat laporan polis berhubung kejadian itu pada pukul 3.58 petang semalam. Pengadu memandu van jenazah itu ke satu kawasan perumahan di Kajang untuk dihantar kepada mekanik, tetapi sudah tersalah alamat, jadi dia memandu secara perlahan. Namun, keadaan itu menimbulkan salah faham sehingga dia ditahan sekumpulan lelaki yang menuduhnya memandu kenderaan curi dan terbabit kes pecah rumah di kawasan berkenaan. Kumpulan lelaki itu cuba menyerang dan mengejar pemandu dengan kayu dan besi, menyebabkan dia terpaksa melarikan diri bersama van tersebut, katanya dalam satu kenyataan. Hasil simakan turut mendapati tiada sebarang laporan kes pecah rumah atau kecurian van jenazah dilaporkan. Malah seorang nazir masjid yang berusia 45 tahun mengesahkan dia telah menyerahkan van tersebut kepada pengadu untuk dibaiki. Kes disiasat mengikut Seksyen 506 Kanun Keseksaan kerana ugutan jenayah dan Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia Malaysia atas kesalahan mendatangkan kegusaran kepada orang lain. Laju lah.